بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وما علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Hari ini kita insyaAllah akan baca sambungan minggu dulu muka surat 703, yaitu di atas ya, kita langgar daripada nombor 3 ya. Ia ada kaitan dengan muka surat 700 ya, nak dalam kotak. Jadinya coba nak menghuraikan kata-kata ya yang berkaitan dengan hisab ataupun kiraan amal pada hari kiamat nanti. Selepas berlakunya kiamat, kita dibawa ke padang mahsyar untuk dihisab. Manusia dihisab pada masanya berbagai-bagai rupa. Ada yang diberi catatan amalnya dengan tangan kanan, ada yang diberi catatan amalnya dengan tangan kiri, dan ada yang diberi dilempar di belakang. Dan ada yang istimewa lagi, orang yang Allah tunggahnya, Allah berkhalwat dengannya, bersemuka. Khalwat itu artinya 4 mata aja antaranya dengan Allah. Apa kerjanya? Allah akan nanyanya. Tak nangga dalam ya nombor 2 atas ya. Sia kita pergi sia. Ucapannya wa yakhlu bi 'abdihil mu'min fa yuqarriruhu bi zunubihi. Allah berkhalwat dengan hambanya yang beriman, lalu dia menetapkan, membuatnya mengakui dosa-dosanya. Allah nanya, kau ada malah dosa tu dulu nak? Kau ada berzina sih? Kau ada minum arak sih? Allah nanya secara personal. Ini adalah sifat seorang mukmin. Karena orang kafir, Allah akan bersemuka dengannya, hanya terus dilempar dalam neraka selepas dihisab. Itu orang mukmin yang ada dosa. Dia orang taat, tapi ini ada dosa. Manusia kan? Ini ada manusia yang ada dosa, kecuali para nabi dan rasul saja yang ada bisik dosa. Jadi apabila Allah bersendirian dengannya, khalwat artinya bersendirian dengan orangnya, Allah nanya. Apa Allah nanya? Allah berfirman kepada hamba tersebut, kamu telah melakukan ini? Dosa artinya. Kamu telah melakukan ini? Ini yang maksudnya dosa. Kemudian Allah berfirman, satartuha alaika fid dunya wa ana ughfiruha lakal yaum. Masya Allah. Apabila Allah nanya, kau pernah melakukan dosa tu nak? Dosa ini, dosa ini. Dia sebut jenis dosanya lah. Orang yang tahu, aku ada
melaku dosa. Katalah, kau dah pernah minum arak nak? Oh, pernah Tuhan. Kau pernah curi nak? Oh, pernah curi. Kau pernah melakukan dosa-dosa selain daripada ya dosa-dosa? Pernah, ya Allah. Ini semua au. Saya dah kata, saya dah melekat dah pula, saya dah. Yang aku. Orang mukmin, orang Islam, tapi nya ada dosa. Dan nya pernah melakukan dosa. Okey. Dan mungkinnya dah taubat. Maka Allah jawabnya apabila yang aku, Allah jawab, satartuha alaika fid dunya wa ana ughfiraha lakal yaum. Aku telah menutupi dosamu masa di dunia dulu. Orang fikir kau orang alim bah? Kau rajin semayang, rajin baca Quran, rajin berzikir, Masya Allah, ngaji falseh. Orang fikir kau orang baik. Ya. Sebalik ya, kau ada mula dosa nak? Ada Tuhan. Ada aku mula dosa. Kata Allah, kena orang si tahu dengan dosa, kau malah dosa di dunia. Aku nutupnya, kata Allah. Satar Tuhan, artinya, aku tutup keaiban kau daripada orang. Orang masih menganggap kau orang baik. Orang bersih, suci, sedip-sedip dosa. Ia anggapan orang dengan kau. Kena? Bukan kerana kau bijak nutup. Aku nutupnya. Satar Tuhan fid dunia. Tak anggap perkataannya. Dipakai Allah. Satar Tuhan alaika fid dunya. Aku menutup aib kau. Jadi orang menyangka kau adalah orang yang ada dosa. Karena kau rajin semayang, kau rajin puasa sunat, kau rajin baca Quran, kau rajin semua rajin. Tapi dalam masa yang sama, kau melakukan dosa atau pernah berdosa. Kena orang si tahu, aku yang menutup keaiban kau. Sampai kau mati, orang si tahu. Okey? Bukan saja Allah nutup keaiban kita di dunia. Kayaan Allah madah, wa ana aghfiruha lakal yaum. Dan pada hari ini, pada hari mahsyar tu, kau berada dengan aku di mahsyar tu, aku telah ampun dosa kau. Kau bertobat di dunia dulu, istighfar, mohon ampun. Hari tu aku madah kata Tuhan, pada mahsyar tu, dosa kau dah ku ampun. Ku tutup dosa kau di dunia, orang si tahu kau tu, orang fikir kau orang baik, rupanya kau ada juga mula benda-benda si senonoh. Walaupun kau banyak juga mula benda bagus. Jadi orang si tahu. Aku tutup kau di dunia, orang si tahu sampai kau mati. Hari itu kau hidup balik di padang mahsyar, bersendirian bersama aku. Kau ngaku semua nak panah ditanya aku, maka aku hari ini mengampunkan semua dosa. Wah. Hebat. Hebat tu ya. Ampunkan semua dosamu. Wa ana aghfiraha lakal yaum. Wa ana aghfiruha lakal yaum. Ya. Aku telah menutupinya atasmu di dunia. Dan pada hari ini aku mengampuni dosa itu untukmu. Hari ini ya maksudnya hari mahsyar. Baik. Huraian penulis tu, Allah menutupinya, tidak seorang pun melihatnya dan tidak seorang pun mendengarnya. Sebab ya ada doa dia Nabi dalam zikir harian. Siapa suka baca zikir harian, ada nemu doa ya. Allahumma astur aurati wa amin rawati. Ya Allah, ya Tuhanku, tutupkanlah aibku. Karena manusia tu baik ni punya, mestinya ada suatu keaiban. Maka kita minta Allah Ta'ala
Allah mastur aurati. Ya Allah, tutupkanlah keaibanku supaya ada orang tahu. Ya kelemahan aku. Di samping aku tu taat, aku tu juga ada mulah benda-benda nasib betul. Tutupkanlah aibku ya Rabbi. Wa amin rawati. Dan amankanlah aku daripada perkara yang aku takut terjadi. Kita sih tahu nak apa bakal terjadi. Esok, lusa. Maka kita minta wa amin. Amin tu artinya amankanlah aku. Jagalah aku, lindungilah aku. Min rawati, daripada perkara-perkara yang aku sentiasa rasa takut berlaku benda ya. Jadi bagus Artinya yang menutup aib kita adalah Allah. Okey? Allah menutup aib kita di dunia. Kena Allah sayangnya kita. Ya Allah nutup. Munisi Allah buka. Orang jadi semua tahu. Terbuka aib. Sebab kita boleh buka aib orang. Bila kita buka aib orang, Allah akan buka aib kita. Si Allah buka di dunia, Allah buka aib kita di padang mahsyar. Kelak ditonton oleh orang ramai. Di padang mahsyar. Allah tak jauh lah. Baik. Allah menutupinya, tidak seorang pun melihatnya dan tidak seorang pun mendengarnya. Ini adalah karunia Allah Ta'ala. Okay. Kepada orang yang beriman. Orang beriman khususnya. Kan kita nak ada syekh-syekh, orang alim-alim, orang dianggap syekh, dianggap ulama. Apakah ini ada kesalahan? Ada. Tapi Allah tutup. Allah tutup. Saya ingat ada seorang hamba Allah, saya malas nyebut siapa lah. Bekas guru saya juga lah dulu. Yang alim lah. Belajar di Mekah. Berapa tahun? 20 tahun dia belajar di Mekah. Belajar di Masjidil Haram. Dia jadi guru saya di Kelantan. Alimnya. Rajin sembahyang, rajin apa. Taat. Ibu kata lah punya syekh. Tapi munyamah sama tepa kita lari, tembaknya kayu. Kayaknya bau kita gode kata bahasa Kelantan. Malah gode belakangmu. Kita lambat sikit berkau tu, kan ngembang. Di asrama ada rombang. Bila kita kadang-kadang kita tak bawa bangun tidur dan sebagainya, ambil uduk apa semua berekod, ambil kain sinterupa kita. Sinterupa berekod sampai masuk baju. Ya, hanya ngepung. Ya Allah. Sama macam nak ngaji lah. Dalam YouTube. Dibawa dengan penyapu. Saya ada baju batik dulu. Adalah kami ambil orang Sarawak tak belajar sia semua ada bisi baju batik. Padu baju batik boleh pakai sia. Kita sih dah tahu. Karena ngikut petuanya. Pakai baju orang musim tahun ya 70-an kan jarang orang laki pakai batik. Batik nak laki khusus untuk laki sih ada zamannya. Macam ini tu motifnya untuk orang laki lain lah. Berbeza dengan motif zaman ya, nak motif laki perempuan sama. Bunga aja. Jadi pakai kalinya lang kami orang pakai. Soalnya buka baju. Buka Cakap Tino. Tino tu orang macam orang puan. Tasyabuh bin nisa. Menyerupai perempuan. Haram. Kena laknat Allah. Soalnya pesik baju. Dia tunuk baju. Ya pengalaman.
Artinya, okay. Nang, dengan suaranya ada kitab kecut, kita boleh. Mau sakit jantung kali lu rebah mati. Dengan suaranya aja. Di hari keempat dia ngamuk. Okay. Tapi alhamdulillahnya orang alim, orang hebat, banyak ilmu, belajar 20 tahun di Mekah kemarin. Okay. Mati dalam keadaan tengah berwuduk, dia meninggal tahun 1988. Dia meninggal tengah berwuduk nak sembahyang maghrib. Yang rebah keluar daripada tempat wuduknya, terus koma, tu mati. Si sedar-sedar, lalu mati dalam keadaan koma. Mudah-mudahan Allah mengampun dosanya. Artinya Allah Subhanahu Wa Taala tutup keaibannya. Okay, keaiban. Cuma anak muridnya tak tahu. Okay. Perangnya tidak ya. Masanya hidup dulu ganas gila macamnya. Okay. Memang ya satu dosa. Neda Islam nyuruh didik murid tidak ya. Kau belajar sini didik murid tidak ya. Murid jadi takut, jadi geram hati lah macam-macam, sakit hati. Si ikhlas semayang, pergi ke suruh si ikhlas, ni tak semua dipaksa, semua jadi si ikhlas. Baik, Allah menutupinya, tidak seorang pun melihatnya dan tidak seorang pun mendengarnya. Ini adalah karunia Allah kepada orang yang beriman, karena jika ada orang yang menetapkan kejahatanmu di depan umum meskipun dia memaafkanmu, itu adalah aibmu. Coba gambarkan, kita berada depan orang buka aib kita. Malu je. Okay? Malu je. Ya Ridwannya, misalnya sebut cuma anak, rambutnya panjang. Okay. Disebut macam apa? Jumburi, palanya botak. Okay. Cik tumbuh-tumbuh rambutnya. Ya, kan satu benda aib. Depan orang kami, kita ingin tanya, banyak mukanya tak? Orang kami, kita ada. Kami ada tetamu, jumburi, palak botak. Okay. Kan macam ni rasa hatinya. Marah tak? Nyamuri, aib kita dibuka. Tapi Allah Ta'ala tutup. Orang menangga kita mungkinlah matinya. Jangan kata, nyetuk kena botak. Punya rambut panjang, bagus lagi. Bukan. Botak ini kena tua daripada umur. Dalam hatinya ajak madah saya, okey lah. Allah tutup aibnya. Tapi kalau menyembuka, nyebut lalu ngano, artinya Allah buka aib kita. Okay? Kita akan merasa aib. Jadi Allah tutup. Kejahatanmu ditutup di depan umum meskipun dia memaafkanmu. Walaupun orang yang memaafkan kita, itu adalah aibmu yang terbongkar. Ya dulu gitu. Kita ada kawan seorang baru datang. Misalnya contoh aja. Kebetulan nyetuk baru datang. Itu bukan kak, kita maksud saya. Mau contoh aja. Ada kawan kita baru datang. Nyetuk dulu masa gig muda. Ya Allah. Girlfriend dan sekeliling pinggang. Muka aib. Depan orang di pada macam. Artinya Allah bongkar aibnya. Sampai orang yang bongkar aibnya di depan khalayak ramai. Kalau Allah sayangnya, Allah tutup. Dan kita pun jangan sekali-kali nyusih dengan orang. Tentang perangai jahit tegik muda. Boleh, berdosa juga kita. Kita nyusih dengan orang tentang dosa kita ya. Kita berdosa. Karena kita membuka aib kita pun.
Taklah kita nyusi dengan anak. Oh, bapak dulu pergi bujang. Kami perempuan ngikut, berekut belakang ngikut. Kau kena kau ya. Okay. Yang buka aib dikit. Ia dilarang dalam Islam. Kita patutnya aib kita nak lama-lama ya, nak berbentuk dosa ya, tutupkan. Tidak ada siapa tahu kecuali kita pun dengan Allah Subhanahu Wa Taala saja. Mungkin kita bongkar artinya kita membuka aib kita pun. Sedangkan Allah nyuruh nutup aib kita. Akan tetapi jika hanya berdua saja, maka dia telah menutupinya. Hanya dua orang ajak tahu, ya okey lah. Kawannya ajak tahu. Yang ketiga, zalika. Perkataan zalika ya. Zalika fil kitab was sunnah. Hal itu maksudnya hisab. Hisab mengira amal tadi, hisab. Yakni sebagaimana dia menjelaskan hisab di dalam Al-Quran dan Sunnah. Jadi tentang amal kita akan dihisab, akan dikira, akan dihitung di akhirat kelak. Dari sini kita dapat tahu benda ya, dari Quran dan Sunnah. Karena kita belum ada pengalaman. Belum ada orang mati, bangun lagi, nyusin ada. Kita hanya percaya dengan dalil-dalil yang ada dalam Quran dan Sunnah. Karena Quran dan Sunnah adalah dalil yang accurate, yang akurat. 100% sahih. Walaupun kita belum ada pengalaman melihatnya, belum ada orang mati, keluar dari kubur, madah aku disoal limungkan angkir, cek dah. Pada sinilah cerita tu semua. Dari Quran dan Sunnah. Kita sebagai orang beriman, kita wajib percaya dengannya. Karenanya merupakan rukun iman. Percaya kepada hari kiamat. Ya, lepas kiamat akan berlaku benda ya. Percaya pada hari kiamat itu perkara yang pasca kiamat ya, selepas berlakunya kiamat. Kerana ini termasuk perkara gaib. Sumbernya hanya Quran dan Sunnah. Karenanya benda gaib yang berpijak hanya pada dalil yang murni, dalil yang 100% bersih, sahih, ya masuk murni ya. Maka wajib dikembalikan kepada apa yang dijelaskan di dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Mau nak tahu cerita akhirat, buka Quran, buka Sunnah. Minta pengalaman kan orang ni dah. Ni ada orang mati hidup balik nak nyusahin kita ni ada. Adakah jemuri? Yang mati hidup balik nyusih bawahnya tak kena seksa, kena apa. Ni ada. Habis macam ni lah kau tahu dalam kubur ada seksa? Quran dan Sunnah Nabi. Madah. Okay? 2 EG. Ya. Al-Quranul Karim dan hadis ataupun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang keempat, begitulah maknanya hadir di hadis Ibnu Umar tadi radhiyallahu an, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika beliau menjelaskan hisab Allah terhadap hambanya yang beriman bahawa dia berdua dengannya dan menetapkan dosa-dosanya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa ammal kuffar wal munafiqun fayunada bihim ala ru'usil khalaiq haula'i alladhina kadzabu ala rabbihim ala la'natullahi 'alal zalimin." Ya kata Nabi, sabda Nabi. Adapun orang-orang kafir, tadi cerita orang Islam. Okey. Allah bersendirian dengan orangnya tadi, nanyanya. Orang kafir macam ni. Tu hadis Nabi menerangkan. Adapun orang-orang kafir dan munafik, sama sini dua. Maka mereka dipanggil di depan khalayak rami di padang mahsyar, kan rami orang. Ditunggah siap. Mana-mana munafik situ semua. Nak kafir situ semua. Tu dah tu.
Tok munafik kafir di dunia dulu ada tu. Allah makna macam. Maka itulah orang yang telah berdusta terhadap Rabb mereka. Berbulak terhadap Tuhan yang perbulak. Bukan jalan-jalan. Macam ni yang perbulak dengan Tuhan. Yang ada terpekong nak disembahnya, ya adalah Tuhan. Apa bulak cerita ya? Bila ya Tuhan jadi si pandai berjalan, si pandai berapa, si pandai angkat, si pandai apa. Lalu bekuk ya di batu saja. Nak ya dianggapnya Tuhan. Dipolahnya dengan tangannya pun kayak disembah. Ya pebulak yang mereka lakukan, yang paling besar pebulaknya pebulak terhadap Tuhan. Menuhankan selain daripada Allah Ta'ala. Ketahuilah bahawa laknat Allah atas orang-orang zalim tersebut. Jadi orang munafik dengan orang kafir ya dianggap orang-orang yang zalim. Kenapa dianggap zalim? Zalim terhadap dirinya sendiri, zalim terhadap Tuhan, zalim terhadap agama, zalim terhadap manusia. Ya, kena. Ini semua pebulak di polanya. Okey. Sebenarnya zalim dengan dirinya pun, yang membiar dirinya nyembah berhala. Ya zalim. Kenanya zalim? Kenanya akan diseksa, dimasuk dalam neraka, mati kelak. Jadi kau membiar badan kau ditunuk neraka hanya kerana kau kafir dulu. Berarti kau menzalimi batang tubuh perempuan. Kayak menzalimi Allah. Allah Subhanahu Wa Ta'ala Tuhan, dia akuinya. Malah patung-patung diakuinya sebagai Tuhan. Itu menzalimi. Nipu. Menzalimi kepada masyarakat dan sebagainya. Anak-anaknya, laki bininya. Semua diembak suruh nyembah patung-patung ni tadi. Artinya menzalimi benda ya. Dengan semua benda. Makanya disebut zalim. Di Sahih Muslim daripada Abu Hurairah dalam hadis yang panjang. Dari Nabi SAW beliau bersabda, maka dia yakni Allah menemui hamba yakni yang munafik. Allah berfirman, Allah ngagak orang munafik kah? Hai fulan, oi kau, artinya fulan. Bukankah aku telah memuliakanmu, menjadikanmu dihormati, menikahkanmu, menundukkan kuda dan untamu dan membiarkanmu berkuasa dan bernikmat ria di dunia dulu. Kaya-kaya, kau ada kereta, ada rumah. Aku semua yang beri engkau dulu di dunia. Ingat kau? Makan nyaman, sehat walafiat, mewah hidup. Ada bini, ada laki, ada anak, ada harta, ada kenderaan, ada duit. Siapa beri kau dulu di dunia? Rezeki ya. Aku kata Tuhan. Tu di padang mahsyar tu Allah nunggah dia. Allah lecture dia. Dia menjawab benar, ngaku di dunia ngaku. Di akhirat taknya takutnya ngaku. Di dunia dulu ada yang ngaku. Coba tak pergi ngagak orang kafir padangannya. So masuk Islam. Ada kata dia no. Jangan ada apa hal to'an nyembah bahala tengah no. Oh ada kita boleh. Yang saya akan ngaku. Tapi di depan Tuhan kelaknya ngaku. Benar katanya. Allah bertanya, apakah kamu mengira akan bertemu denganku? Kau sangka sih kau bertemu dengan aku di akhirat selepas kau mati? Allah berfirman, maka aku melupakanmu sebagaimana kamu telah melupakan aku. Pada hari itu kata Allah, aku si mau nolong kau, aku akan melupakan kau. Karena kau dulu di dunia, kau lupa dengan aku. Sembayang kau nyembah tepekong, aku si sembah kau. Ngarut nentu pasal semua habis dah ular sendok sedak. Pernah mentek sedak, kambing sedak.
gajah semua disembah. Aku tersik. Artinya kau melupakan aku di dunia dulu. Maka hari ini, hari mahsyar ini, aku melupakanmu. Jadi aku siapkan peduli dengan kau. Sok akal lah artinya maksudnya. Allahu Akbar. Kemudian Allah menemui orang kedua. Lalu dia bertanya, orang kedua lagi. Dan dia menjawab sama dengan jawaban yang pertama. Maka Allah berfirman, aku melupakanmu sebagaimana kamu telah melupakanku. Orang kedua pun Allah madah cemia juga. Kerana sama orang munafik dan kafir. Kemudian dia menemui orang ketiga, dia bertanya dengan pertanyaan yang sama. Maka dia menjawab, Ya Rabbi, aku beriman kepadamu, katanya. Nah, ketiga, kitabmu dan rasul-rasulmu. Aku salat, aku puasa dan bersedekah. Dia memuji dengan kebaikan semampunya. Maka dia firman, kalau begitu, diamlah di sini. Kemudian dikatakan kepadanya, sekarang kami ajukan saksi atasmu. Dia memikirkan, siapakah yang bersaksi atasku? Lalu mulutnya dikunci. Nyetek nak pebulak dengan Tuhan. Tuhan, aku di dunia dulu semayang, nyembah kau. Suka bersedekah, suka puasa, suka baca Quran. Kan ada pebulak depan Tuhan. Mani pebulak. Okay. Okey, macam ya kata Tuhan, duduk kau diam saya. Kau duduk jangan bergerak. Mulutnya Allah kunci. Allah tanya direct ke tangan, ke kakinya, ke kepalanya, ke perutnya, semua ditanya. Ayat dalam surah Yasin ya. Nah, al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Pada hari kiamat nanti kami kami tutup mulut-mulut manusia yang darkate. Wa tukallimuna aydihim. Kami beri pandai bercakap anggotanya, tangan-tangan, kaki dan semua anggotanya. Bima kanu yaksibun, apa yang telah mereka lakukan semasa hidup di dunia. Tapi yang berani pebulak Senangnya fikir, senang kedaknya di dunia lah dikelentong-kelentong macam ya orang. Dia fikir Tuhan dapatnya dikelentongnya kedak juga. Dia memikir siapakah yang bersaksi atasku? Katanya jawab, mikir orang ya. Aku nak ambil saksi, kata Allah. Siapa? Ni ada orang saksi. Lalu mulutnya dikunci. Dan dikatakan kepadanya dagingnya dan tulangnya. Semua kelakar. Berbicaralah. Oi, kulit kau, badan kau. Coba kau kelakar. Padah. Benar sih yang dipadahnya tu. Maka ia berbicara membeberkan amalnya. Nyebut itu membeber. Hal itu agar dia tidak beralasan. Itulah orang munafik dan itulah yang dimurkai oleh Allah. Artinya orang munafik tu berani. Dia akhirat punya maut nak pebulak juga. Dia fikirnya selamat. Manusia bolehlah kau pebulak. Allah ni dapat kena pebulak. Tapi oleh kerana jahitnya orang munafik tu sampai Tuhan nak dibulaknya. Wal'iyazubillahi min zalik. Tak jauh lah jadi orang munafik. Ada doa dia ajar Nabi nak. Allahumma tahhir qalbi minan nifaq. Ya Allah, bersihkanlah hatiku daripada munafik. Daripada ada perasaan munafik dalam hati kita. Karena perasaan munafik tu punya dah tumbuh. Bercambah dalam jiwa kita. Hidup kita akan terus pura-pura sampai mati. Munafik. Bahaya. Betul kata tu. Sampai depan Tuhan mana? Sembayang aku di dunia lo Tuhan. Beraninya dia. Haji Quran bukan yang rajin. Kita tanya ngadawi ya. Bersedekah aku tu rajin. Banyak anorden ya. Yang selalu cia minum di kopi O'Connor.
Allah madah 10 Nordin, 10 Jawi. Kau duduk saja, mulut kau ditutup. Aku direct nanya ke anggota kau. Habis cerita. Tanya anggota, semua anggotanya menafikan. Saya ada apa pula tuanku ya? Dulu aku tu dah diseretnya malah kerja benda si senonoh. Tangan yang aku tu disuruh diangkat ke nyembah bala. Tangan akan madah apa? Mata tu madah aku tu nangga. Sebenarnya nak lagi. Munda anggotanya semua pandai kelakar. Siapa yang nak engkau lagi? Semua anggotanya pandai berkelakar. Peringatan ucapan penulis tu. Hisab orang yang ditimbang kebaikan dan keburukannya adalah isyarat bahawa hisab yang dinafikan adalah hisab perbandingan antara kebaikan dan keburukan. Adapun hisab penetapan terhadap keburukan mereka, maka ia diberlakukan atas mereka sebagaimana hal itu ditunjukkan oleh hadis Abu Hurairah radhiyallahu an. Faedahnya, amal yang pertama kali dihisab terhadap seorang hamba adalah salat. Ya, yang pertama. Macamnya atik munafik. Yang madanya semayang. Di dunia dulu. Pebulaknya. Dan perkara pertama yang diputuskan di antara manusia adalah perkara darah. Pembunuhan lah maksud darah saya. Orang pernah bunuh orang dan sebagainya. Ya, perkara pertama hubungan antara manusia. Kerana salat adalah amal perbuatan badan yang paling utama. Dan perkara pelanggaran terbesar kepada manusia adalah pelanggaran dalam hal darah, pembunuhan. Tenaga kini tu Gaza dibunuh. Bekak gencatan senjata ya. Ada 1,000 lebih dah mati di bedal. Ini itu dah 15,000 lebih mati. Tapi si hal lah. Si halnya macamnya. Yang hantar Datuk ke syurga. Apa ada sedih? Yang dihantar ke syurga. Orang awam bah. Orang yang ada senjata. Mungkin tenangga Israel bacol bah. Nya bukan nyerang askar. Orang awam diserang. Padahal orang awam senjata. Saya ada anaknya ni semua si. Dia diserang di bomnya dari atas mati semua. Askar dulu sebab ada Hamas yang mati si kami. Askarnya kami mati. Askarnya dekat 3,000 dah mati. Nak lari ke 2,000 semua perang. Lari semua perang takut. Karenanya nyerang dah Hamas tu macam nyerang hantu je ada. Nak seorang kan nangis. Kan seorang, 3-4 orang nangis. Mana kena kalau lari. Aku semua perang lagi di Gaza. Perang nasi Hamas tu sama macam berperang dengan hantu. Tak ada bunyi tembakan, orang si ada. Orang tembak si ada. Tujuh nak mati kawan tepi. Tujuh nak mati kawan tepi. Okay. Cari orang tembak saya dah. Digelar adanya hantu lah. Sibuk lagi. Nak berperang. Terpaksa lah. Mengorbankan orang awam mati. Sian juga kita nak tak terdah. Saya ada senjata, saya ada apa. Rumah dibom mati habis. Allahu Akbar. Itulah perjuangan. Ada mati. Ada orang sanggup berkorban mati. Yang disebut dalam Al-Quran. Peperangan ini memang benda yang kita benci. Asa antakrahu syai'an. Allah dalam Quran. Wa huwa khairul lakum. Mudah-mudahan benda yang kamu benci itu, yaitu peperangan, tapi di akhirat benda adalah benda terbaik untuk kau. Kena terbaik, masuk surga.
Dan biar kecil seorang dia tanya, saya ada makanan. Si halnya dah nak kecil, comel kelakar, akarap. Si hal saya ada makanan, bapak aku madah dalam syurga banyak makanan. Sungguh kecil. Bapak aku madah Allah akan beri makanan banyak dalam syurga. Biarlah aku si makan masa tu. Aku nak ikut bapak aku, mati syahid. Coba tak nak biar kecil. Jiwanya dilatih oleh sidak orang-orang Palestin dari kecil. Kepercayaannya terhadap iman kepada hari akhirat tinggi. Tinggi. Jauhlah daripada orang-orang kita. Jauh. Allahu Akbar. Memang layaklah sidak ya tangga saya. Coba orang Melayu menjaga Masjidil Aqsa. Jadi lu penuh ngambil sekitar Masjidil Aqsa. Saudi pun sesuai gini untuk menjaga masjid itu. Jadi senonoh. Jadi Muhammad bin Salman. Dalam orang tengah berperangnya naja konsert. Nah, malah konsert ya. Semua penyanyi-penyanyi dari barat ditunggah ke Riyadh untuk berjoget, menyanyi. Malah konsert besar-besaran. Orang di Palestin mati. Dibunuh oleh Israel. Okay. Itu insyaAllah balasan Allah Ta'ala menunggunya. Baik. Habislah kita berkaitan dengan hisab dan amal yang kita telah tafsirkan tadi. Kemudian ada dalam kotak baru di sebelah ya. Wa fi arasatil qiyamah al-haudul mawrud li Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'uhu ashaddu bayadan min al-laban wa ahla min al-asal aniyatuhu adadu nujumis sama. Masya Allah. Tuluhu syahrun wa arduhu syahr. Man yashrabu minhu syurbatan la yadhma'u ba'daha abada. Dari arasyat kiamat, yakni padang mahsyar, terdapat haud. Apa haud? Telaga Nabi yang didatangi ia milik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Airnya lebih putih daripada susu, lebih manis daripada madu. Bejana-bejananya, bekas-bekas kengauknya, bejana sebanyak bintang di langit. Wow. Panjangnya sejauh perjalanan 1 bulan. Telaga itu. Dan lebarnya sejauh perjalanan 1 bulan. Besarlah telaga ya. Barang siapa yang minum seteguk aja air daripada haud Nabi ya, telaga Nabi, nescaya dia tidak akan merasa haus setelahnya selama-lamanya. Macam ni masuk surga, si minumlah, si haus. Minum ke main-main aja. Nah, ya si ada haus lagi. Minum sikit-sikit aja. Di padang mahsyar kan kita haus. Siapa dapat minum air telaga Nabi ya, dalam perbicaraan kita di mahkamah Allah, kita dalam keadaan si haus. Asalkan kita dapat minum air telaga Rasulullah SAW. Coba gambarkan orang siapa minum ya. Kehausan. Kita berdiri di padang mahsyar yang nunggu giliran tak tahu berapa lama. 50.000 tahun. 50.000 tahun. Sama dengan 1 hari di akhirat. Zaman saya kelak. Ini itu sehari di akhirat sama dengan 1000 tahun. Kelak di padang mahsyar sama dengan 50.000 tahun. Macam ni tua lah kita. Saya ada tua lagi. Mati dia kata. Saya dah mati lagi. Okay? Semua saya dah. Nunggu saya giliran. Cuba tak gambar kita siap duit minum air telaga Nabi. Kerana kita bukan umat Rasulullah. Kau suka malah benda bid'ah.
suka melawan Nabi, suka melakukan benda si disuruh oleh Nabi, si dicontoh oleh Nabi. Nak dicontoh oleh Nabi, ditinggal kau. Maka akibatnya kau akan dapat minum air al-haud tadi, telaga Nabi SAW. Itu kerugian. Satu, perkara ke-8 yang terjadi pada hari kiamat adalah apa yang disebut oleh penulis, wa fi arasatil qiyamah al-haudul mawrud li Muhammad. Di arasat kiamat, maksudnya padang mahsyar, terdapat haud yang didatangi, ia milik Nabi Muhammad. Siapa mendatanginya? Umatnya lah. Umat Nabi lain? Silah. Nabi lainnya ada telaganya pun. Aradat ya, kita arasat bukan aradat. Arasat ya adalah jamak, kata plural jamak ya daripada arsah, yaitu tempat yang lapang di antara bangunan. Yang dimaksud di sini adalah padang mahsyar. Tempat berdiri para hamba pada hari kiamat. Kita semua disuruh berkumpul di padang mahsyar. Padang mahsyar tu suasananya si ada pokok bang sikit. Tanahnya berwarna perak, silver. Bukit si ada, pokok si ada, rumput si ada, tanah aja. Dan tanahnya berdenyut. Tiap kali kita ninjaknya bergoyang. Sama macam kita ninjak atas tilam lah. Tilam dan lob macam ni. So kita beringgutnya beringut juga. Cemia tanah ni. Si selesai lah. Ada selesai berlagi cemia nak kebah kita boleh. Bukan sehari. Diri saya. 50,000 tahun. Cuba tak gambarkan. Benda yang bakal kita alami semua. Tiada akan terlepas barang seorang pun kita tu. Semua akan mengalami pengalaman tersebut nanti. Allahu Akbar. Al-Haud apa? Al-Haud pada dasarnya adalah kumpulan air. Dan yang dimaksud di sini adalah Al-Haud, yakni telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pembahasan tentang haud daripada beberapa segi. Pertama, haud ini saat ini sudah ada. Telaga dah ada masa tu. Di luar syurga tempatnya. Yang bukan dalam syurga, luar syurga. Sudah ada kerana dalam sebuah hadis sahih Nabi suatu kali berkhutbah. Wa inni wallah, kata Nabi, la anzuru ila haudil an. Nabi masa saya tengah khutbah. Sesungguhnya aku, kata Nabi, demi Allah. Masa tu, masanya khutbah ya. Aku sedang melihat haudku sekarang. Dah. Nampak direct. Dibuka Allah. Untuk haud kaum Muhammad. Nabi dah nangga. Wow. Artinya haud dah siap dah. Nunggu peminumnya. Siapa? Kita tu lah. Mudah-mudahan. Okay. Termasuk orang yang dapat minum di haudnya nanti. Amin. Dalam hadis sahih yang lain Nabi bersabda, wa mimbari ala haudi, dan mimbarku ini di atas haudku kelak di akhirat. Wah, mimbar tempat Nabi berkhutbah. Ada kemungkinan bahawa haud itu ada di tempat tersebut. Hanya saja kita tidak melihatnya kerana ia gaib, dan ada kemungkinan pula bahawa mimbar diletakkan di atas haud pada hari kiamat. Karena padang mahsyar sini. Siapa tahu sini padang mahsyar? Dunia tu kan hancur lah. Pokok-pokok, bangunan, laut semua kering dah. Lautan kering, pokok-pokok hancur, gunung terbang macam bulu. Akhirnya Allah ratakan, dijadikan padang mahsyar. Ditukarnya tanah baru, itu tanah yang berwarna perak tadi. Dicipta baru,
itulah padang mahsyar. Itu padang mahsyar tu di bumi tu. Sebab ya Nabi masanya khutbah ya, membar aku ini adalah telagaku. Apa maksudnya? Mungkin tempat Nabi khutbah di Madinah ya, dia posisi haud ataupun telaganya kelak. Karena padang mahsyar akan berada di dunia tu, Pak. Setelah penduduk dunia tu dah hancur, segala bangunan, segala pokok, segala gunung ganang semua ada sama rata dengan tanah, Allah cipta baru dijadikan padang mahsyar. Baik. Kedua, ada 2 saluran dari sungai Al-Kautsar yang mengalir turun ke haud ini. Al-Kautsar sendiri adalah sungai yang agung yang diberikan kepada Nabi di syurga. Rupanya ada 2 gig. Haud ya telaga luar syurga. Al-Kautsar adalah telaga satu lagi yang ada dalam syurga. Dari Kautsar tu lah mengalir airnya ke haud tetek. Wah, hebat. Dari telaga Al-Kautsar, inna a'tainakal kautsar, kan? Sesungguhnya kami akan mengurniakan kepadamu telaga Al-Kautsar. Kautsar. Wassalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Okey. Baik, ya Kautsar. Ketiga, haud ini sebelum menyeberangi jembatan. Haud tu kita disuruh minum dan posisinya sebelum kita disuruh berjalan atas sirat ataupun jembatan. Di bawah jembatannya neraka. Jembatannya merentasi neraka. Siapa dapat meniti jembatannya sampai ke seberang, selamatlahnya. Ada yang si dapat menitinya. Ada yang menitinya pakai perut. Berlongsor pakai perut, cepat berdiri. Ada yang meniti siratnya sama macam kilat. Bawa je tinjak dah sampai seberang. Ada yang niti siratnya macam kuda tengah berlari kencang. Ada yang meniti siratnya sama macam itit tegak-egak berjalan. Ada yang niti siratnya dengan perutnya. Si terkabir berdiri. Ya, tengah-tengah kelaknya guguk. Guguk sini. Guguk dalam neraka. Kat dalam neraka yang ada pengait. Kren. Krennya. Krennya, cik hidup krennya. Yang anggap untuk susah gelap. Pap, tangkapnya tikam. Habis. Ya disebut dalam Al-Quranul Karim dan dalam hadis Nabi tentang skenario neraka. Okay? Macam ni keadaan, sifat neraka. Okay. Semua benda dalamnya hidup. Semua hidup. Di tengah-tengah apinya dapat hidup. Yang dicipta untuk alat untuk menyeksa. Ada ular dalamnya. Coba tak gambarkan. Ular dapat ke dia dalam api? Ini bukan ular benar. Ular yang dicipta daripada neraka yang pun. Ada kala katanya. Kala jengking siap. Palaknya aja besar palak unta. Kita situ kala besar ni aja. Nah. Dalam neraka. Jadi suatu yang tidak kita dapat gambarkan. Benda gaib macam ya. Yang penting selamanya berdalilkan Quran dan hadis sahih, maka kita wajib percaya. Walaupun kita pernah ada pengalaman melihatnya. Sebagai orang beriman, kita wajib percaya. Selama dalil itu dalil yang sahih di kalangan ayat Quran dan hadis Nabi. Baik. Memang menuntut demikian di mana orang-orang memerlukan minum al-arasyat kiamat sebelum melewati jembatan. Oh, orang yang dapat minumlah. Keempat yang datang ke haud ini adalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam yang mengikuti syariatnya. Ya, bukan malah benda bid'ah yang ikut syariat Nabi.
Adapun orang yang menolak syariat dan menyombongkan diri semua mengikut, maka dia diusir daripada telaga ya. Dihalau. Tiba kau minum. Kelima, bagaimana airnya? Warnanya seperti yang dikatakan penulis, ma'uhu asyaddu bayadan minal laban. Airnya lebih putih dari susu. Rasanya seperti yang dikata oleh penulis, wa ahla minal asal. Lebih manis daripada madu. Dan aromanya lebih harum daripada minyak wangi kasturi. Sebagaimana hal itu dijelaskan oleh hadis sahih daripada Nabi SAW. Hebatlah. Allahu Akbar. Airnya lebih putih daripada susu. Bersihlah. Berzat. Bervitamin. Kita minum, kita jadi sehat. Hebat. Kemudian manisnya. Lebih manis daripada madu. Dujung kecil manis. Sinun saya ada penyakit lagi. Penyakit saya ada lagi. Tentu melakukan gula banyak-banyak. Saya sinun gelap. Saya adanya jadi penyakit. Karena penyakit dah saya ada lagi. Saya ada lagi. Situ kita minum sikit je gula. Dah naik gula. Bacaan gula. Sinun saya ada. Karena saya dah mati. Kenapa lu guna sakit ya mun saya dah mati? Ada pun sakit-sakit tu kena orang mati. Mudah mati saya ada. Ni ada sakit. Ni ada tua. Sebab mati saya ada. Mati saya ada. Yang keenam, bejana-bejananya. Nak kengauknya. Seperti yang dikatakan oleh penulis, aniyatuhu adadu nujumis sama. Wow. Bejana-bejananya sebanyak bintang di langit. Main manusia kan kami. Begitulah yang tercantum di sebahagian lafaz hadis dan di sebahagian yang lain bejana-bejananya seperti bintang-bintang di langit. Sifat ini lebih mencakup kerana ia seperti bintang-bintang dalam jumlah dan dalam sifat-sifatnya. Iaitu berkilau. Bukannya kena gayung kita bertegak je nak. Dia pernah dibersih gayung. Gayung sia macam bintang. Macam kristal. Okey ngauknya. Bukan kristal dunia. Kristal akhirat. Tentulah lebih hebat. Macam bintang-bintang berkilau-kilauan. Gayungnya. Seperti bintang dalam jumlah dalam sifatnya. Iaitu berkilauan dan bercahaya. Masya Allah. Jadi bejana-bejananya seperti bintang di langit. Dalam hal jumlah dan cahayanya. Masya Allah. Macam ni kacanya saya dapat kita gambarkan. Dan ketujuh, pengaruh haud ini. Penulis berkata, "May yashrabu minhu syurbatun la yadhma'u ba'daha abada." Barang siapa minum darinya seteguk aja. Minum seteguk aja. Niscaya dia tidak akan merasa haus setelah itu selama-lamanya. Nya pergi niti sirat. Nya dah. Siap dah haus lagi. Orang lain kering je geruk. Mana nak siapa minum. Kemain neraka depan. Kita suruh niti atas ya. Api rumba depan. Tentulah kita panas dan haus. Tapi bagi orang dah minum air di telaga Nabi tadi, ya saya dah haus lagi. Relax je niti sirat atas neraka. Pergi ke seberang. Ya sebagai ujian. Kau berjaya sih. Kita berjaya niti sirat ya. Terpulang kepada amal kita di dunia dulu. Okey, terpulang kepada amal. Bukan kerana kekuatan kita. Oh, aku di dunia dulu ahli sukan olahraga. Dapat melompat. Aku nak melompat saja. Kerana masa saya ada guna kekuatan fizikal. Masa saya hanya menggunakan kekuatan iman dan amal yang kita bawa. Kalau selamat, mbaklah iman dan amal untuk selamat. Bukan ngembak fizikal kita kosong daripada amal dan iman, si akan selamat kita di akhirat nanti. Okey? Ya.
Yang ketujuh, barang siapa minum darinya seteguk, nescaya dia tidak akan merasa haus setelahnya selama-lamanya. Bahkan ketika dia atas sirat, atas titi jembatan atas neraka ya, dan sesudahnya masih banyak lagi kan di depan ditimbang lagi amal kita, buka kita niti sirat ya. Apakah kita disuruh diperiksa lagi sampai ke surga ya. Ya Allah. Perjalanan kita masih panjang. Kita rasa di dunia tu dah panjang perjalanan hidup kita nak. Dari kita kecil dulu sampai kita dah besar sikit, sampai besar sikit, masuk tadika, masuk kindergarten lah macam-macam, masuk darjah 1, masuk darjah 2, darjah 3, darjah 6, form 1, form 2, form 5, form 6, university. Panjang ya perjalanan hidup. Tapi perjalanan hidup di akhirat jauh lebih panjang lagi. Ya, perlu kepada bekal yang banyak. Bukan bekal duit. Bukan bekal kue, buah. Bukan. Bekalnya amal dan iman. Dan ilmu. 3 ya. Ilmu, amal, iman. Ya 3 bekal kita. Masih ada 3 ya. Udah. Kecundanglah kita di akhirat nanti. Kecundanglah kita. Baik. Baik. Ini termasuk hikmah Allah Ta'ala karena orang yang minum, mengambil dan mengamalkan syariat di dunia dulu, yang mengikut syariat Islam, maka dia tidak akan merugi selama-lamanya. Orang yang mengikut syariat agama Islam, hukum hakam artinya syariatnya, sunnah Nabi, pahala dan sebagainya, semua dipanggil syariat. Kedalapan luas haud ini penulis berkata tuluhu syahr wa arduhu syahr. Panjangnya sejauh perjalanan 1 bulan dan lebarnya sejauh perjalanan 1 bulan. Kita berjalan kaki sebulan sih berhenti kan ni? Sampai ke Mekah kah? Sampai nak. Ialah panjangnya. Haud tetek. Besarnya pun panjang ya. Lebar ya. Panjang punya panjangnya juga. Sama dengan orang berjalan sebulan. Si berhenti. Ya panjangnya. Wah. Masya Allah. Ini berarti luas keliling, kerana luas seperti ini tidak lain kecuali berkelilingnya bulatlah. Dan luas ini berdasarkan apa yang diketahui pada zaman Nabi SAW, iaitu dengan perjalanan unta yang biasa. Ke-9, ada 2 saluran dari Sungai Kausar yang mengalir turun ke telaga itu. Ini ada 2 telaga. Telaga dalam syurga nama Al-Kautsar. Telaga nak di luar syurga nama Al-Haud. Air nak di Haud nak luar syurga ya. Datang di sini. Datang daripada mengalir air nak dari Al-Kautsar mengalir ke dalam Al-Haud tadi. InsyaAllah. Jadi sumber airnya adalah daripada telaga Al-Kautsar yang ada di dalam syurga. Mengalir ke telaga di luar syurga yang bernama Al-Haud tadi. Allah. Ada 2 saluran dari Sungai Kausar yang mengalir turun ke Haud. Sungai Kausar adalah sungai yang Allah berikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ke-10, apakah nabi-nabi lain mempunyai Haud? Nabi lain ada si telaga? Ya, jawabnya. Karena disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Tirmizi. Meskipun hadis tersebut masih diperselisihkan kesahihannya, inna likulli nabiyyin hauda. Ya. Sesungguhnya setiap nabi mempunyai haud, mempunyai telaganya. Akan tetapi hadis ini didukung oleh makna, iaitu bahawa dengan hikmah dan keadilannya Allah menjadikan haud untuk nabi yang didatangi orang-orang mukmin dari umatnya, begitu pula dengan nabi yang lain, sehingga orang-orang mukmin dari umat masing-masing nabi bisa mendatanginya dan memanfaatkannya. Hanya saja haud yang paling agung
adalah haud Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, haud yang paling hebat. Nabi lain semua ada haud. Umatnya akan minumnya. Mudah-mudahan kita termasuk umat Nabi di dunia dan di akhirat, supaya kita dapat minum telaga Nabi. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.